ketua-ketua Ramadan, selamat berpuasa saya ucapkan. Saya sekarang ini berada di Tesco Pringit Melaka, ketua-ketua Ramadan bersama saji rancangan masakan paling panas sepanjang Ramadan. Alhamdulillah. Hebatkah artis yang akan bersama dengan saya hari ini? Adakah artis di kota Melaka ini? Kalau ayam, tuahnya nampak di kaki, dan kalau hang tuah, tuahnya nampak di keris. Selebriti ini, tuahnya nampak di badan dan perut. Anda tak percaya? Terus bersama saya dalam rancangan masakan paling panas sepanjang Ramadan. Ketua-ketua Ramadan, alhamdulillah. Dah sampai. Assalamualaikum. Apa khabar? Kak jangan terkejut ya. Ini bukan ni tak ada kena-mena dengan Kak tau. Saya nak cari pelakon popular. Tak boleh sebut nama kan, nak bagi all surprise. Assalamualaikum. Salam. Abang. Abang sama berpuasa bang. Puasa. Kau dah popular, kau hempas pintu dekat muka sis lah. Dulu zaman-zaman Raja Lawak dulu, kau kalau si komen, kalau si keluar perkataan busuk je kau dah macam ni. Sekarang kau nampak Syarul kau hempas pintu ya. Abang, okey. Disebabkan kau popular, ya. Tahun lepas ni tak cari kau sebab kau tak popular lagi. Sebab tahun ni kau bergelar pelakon lelaki komedi popular. Sebab itu, sis ada depan pintu rumah kau sekarang nak ajak kau pergi ke Tesco Pringit. Jom kita Ramadan. Sekarang? Boleh ke tak boleh ni? Kau boleh masak tak masak ni? Boleh. Kau cakap je nak masak apa. Mak, keluar kejap. Takkan macam gini. Takkan macam gini. Tak apa. Saya sambil jalan boleh tukar baju. Wow, hebatnya ketua-ketua Ramadan juga kita tukar baju. Mana dia? Wow. Bersepah dengan peminat you all. Yelah, jumpa Sheila Rusli. Abang. Wow. Kata tukar baju. Apa khabar awak? Awak girlfriend abang ke? Tak lah, jumpa kat sini. Oh, peminat. Kenapa awak peminat abang? Nanti kejap, kenapa awak peminat abang? Sebab dia lawak. Lawak. Ikut menang. Wah, ABP kau menang nampak tu. Wah, mesti dia pangkat abang. Alhamdulillah. Mentega. Kau buat apa mentega? Entah. Kita sekarang dah sampai di Tesco Pringit Melaka. Sebelum kita masak, okey, sis nak tanya kenapa abang nervous sangat dengan sis ni? Mak saya duk intai-intai tadi. Dia cakap, kau jangan ikut tu. Sheila Rusli tu jangan. Kenapa jangan ikut sis? Sis buat salah apa dengan kau? Tak, nanti kena ketuk dia kata. Betul lah ni. Betul lah ni ketua-ketua Ramadan. Kita dapat lihat ramainya orang dah sampai di Tesco Pringit ni. Nampak ni? Nampak semua dah standby dengan handphone. Apa khabar? Ya ke? Datang sini sebab nak tengok abang ke? Kenapa suka dengan abang? Kan puji sangat. Lawak kau. Kau jangan kewat sangat dengan peminat. Mari sini. Tahu kan kita kat sini buat rancangan apa? Alhamdulillah, rancangan masakan nombor berapa? 1. Nampak? Kipas semua. Apa benda yang kipasnya? Mari kita osong sama masak dulu antara Jom. Syarul dan juga abang. Kau pandai osong tak? Saya kecil-kecil dulu biasa main benda ni. Okey, you all tengok ya. Jangan bagi dia main tipu, okey? Alright. Osong! Ni apa? Burung. Comel tak? Comel. Kembali lagi dalam rancangan masakan paling panas sepanjang Ramadan. Ketuk-ketuk. Ramadan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Abang, okey, disebabkan sis tewas dengan burung kau yang kecil comel tu. Biasalah. Kau macam tak tahu aje si nak masak udang. Tak, saya timbang. Oh, timbang. Cukup. Si nak masak satu resipi yang ringkas sangat-sangat. Yang sis rasa semua orang boleh buat. Sebab konsep ketua-ketua Ramadan ni kita nak semua orang rajin ke dapur. Dan resipi-resipi yang sis tunjukkan pun resipi yang simple-simple. Betul. Sesuai untuk orang-orang bujang macam abang. Ya. So hari ni si nak buat juadah yang cukup istimewa untuk kita buat juadah berbuka puasa. Iaitu kerabu udang goreng. Wow. Ini kalau tak stok penuh plastik ni. Baik stok cepat. Dah stop. Ini celah gigi je ni. Celah gigi kau. Kalau si kenyang dah. Tak cukup ni, tak cukup. Tak cukup. Okey, kerabu udang goreng ni merupakan Alhamdulillah. Nampak tak siapa dekat meja ketua-ketua Ramadan tu? Nampak tak you all? Minat tak dengan abang? Lai. 3
RM3. Nampak peminat kau ramai tu? Mana hai? Nampak? Lambai sikit lagi, lambai. Nampak? Kenapa makcik-makcik aja ni? Bagus nak cakap, kenapa peminat kau makcik-makcik? Tak adakah anak dara? Ke diorang tak tahu yang kau ni single? Mungkinlah. Abang single lagi kan? Saya single, saya belum ada girlfriend lagi. Mak saya tengah cari menantu. Memang tak pernah ada ke? Ada putus? Ada. Tapi dah putus di tengah jalan. Nampak magic. Kau mana dulu kuat peluh Saya memang kuat peluh. Ya? Apabila saya duduk diam, badan saya bekerja. Oh. Apabila saya bekerja, badan saya duduk diam. Oh. Itu sebab besar. Alright, kita lupakan hal peluh. Okey, anda dapat lihat bahan-bahan yang ada di atas meja ketua-ketua Ramadan ni. Ya, apa yang si nak masak hari ini. Saya dah pun ceritakan di awal tadi masa si cari bahan bersama dengan abang. Banyaknya udang yang dikau oleh abang tadi. Tapi abang, yang ada hasilnya banyak ni je. Ini sebab kulit dah buang. Yes, sebab kulit dia kita buang. Kita ambil isi dia saja. Ya, lebih kurang dalam 300-400 gram isi udang. Ya, kita ketepikan menggunakan sedikit sebut roti, tepung gandum. Dan ini adalah bahan yang saya nak buat udang goreng. Sebab apa yang saya nak masak ni adalah kerabu udang goreng. Yang ini merupakan bahan-bahan yang saya perlukan untuk kita buat berbola udang kita. Ada juga saya masukkan sedikit bawang merah dan bawang putih yang telah kita tumbuk halus ya. Yang ini adalah bahan-bahan yang kita perlukan untuk buat berbola udang goreng itu dan juga sebiji telur. Ini merupakan bahan-bahan yang saya perlukan untuk kita buat kerabu dia. Mangga yang kita parut halus. Betul. Ya, cili padi kalau kerabu tak pedas tak jadi kerabu. Betul. Okey, abang kuat pedas ke tak kuat pedas? Saya memang kuat pedas. Kalau boleh lebihkan cili daripada mangga. Maknanya mulut kau lebih pedas daripada mulut sis lah. Mungkin sebab mak saya dulu suka aku cili mulut kau, aku cili mulut kau. Oh, tu yang kau suka makan pedas. Wow, agaknya mak sis pun pernah cakap kau aku cili mulut kau sila, aku cili mulut kau sila. Terus pedas mulut you all. Okey, menggunakan bawang merah yang dihiris-hiris halus, daun ketumbar ya. Kacang gajul Saya menggunakan nampla, jus limau nipis, sedikit air gula. Dah siap dah. Dan sudah pasti kita menggunakan produk utama kita iaitu minyak saji yang menjadi penaja utama ketua-ketua Ramadan 2015. Cuma kasih saji yang akan memberi sentuhan keajaiban pada kerabu sis. Masakan kerabu ke apa saja. Kita masukkan. Okey, kita masukkan udang. Okey. Ya, perempuan dan tuan-tuan dan perempuan. Jadi kita memerlukan udang-udang yang dibuang kulitnya. Jadi diteruskan nampak kita masukkan bawang. Kita tunggingkan apa lagi? Sebut roti. Kalau kepada anda di rumah yang rasa macam tak ada sebut roti dekat rumah, okey, anda keringkan roti, hancur-hancurkan dia ataupun tumbuk-tumbuk halus dia ada sebut roti. Kalau rasa tak ada roti, guna biskut pun boleh. Kita letak garam sikit ya. Okey, kita letak garam sikit jadi garam untuk sikit. Mengimbangkan rasanya. Ya, letak. Kenapa menggunakan tangan? Sebab kau tanya siapa? Sebabnya air tangan kita ni lebih elok untuk masakan kita. Wow. Come on. Dahsyatnya. Hebatnya, confidentnya. Come on, you all. Nampak? Dia punya confidence sampai berpeluh. Dah lah tiba masa ni untuk kita gentil dan kita bola-bolakan dia. Siap buka. Siap dah. Dah siap dah. Okey, abang tuangkan. Okey, saya nak menggoreng dulu isi udang yang telah pun kita bola-bolakan tadi. Tuang. Lagi. Jangan risau, minyak saji, minyak tanpa kolesterol. Betul. Okey, lagi. Okey. Terima kasih abang. Tu dia. Alright. Abang, bila minyak panas, okey, apa yang kita perlu buat adalah kita ambil berbola udang ini, letakkan pada tepung. Sis dapat dengar juga abang antara pelawak yang terguris dan juga terasa hati bila abang dilabelkan sebagai pelawak yang dikatakan sering melakukan perkara-perkara yang lucah. Nasib baik saya terselamat daripada tuduhan tu sebab saya bukan pelawak. Bukan? Saya penyangak. Oh, penyangak. Abang sebagai pelawak baru, dia artis baru yang tiba-tiba muncul dalam industri ni dan tiba-tiba terus mencanak naiknya. Tinggi naik tu. Tinggi sangat naik tu. Abang rasa macam mana? Sebab ramai yang kata, macam mana abang bocor benang Kenapa dia? Why? Come on. Ya, jangan kita menafikan kerja Tuhan. Ya, betul. Itu yang saya cakap, rezeki. Orang kita tak tahu kan. Macam saya cakap tadi lah di awal rancangannya, tuah ayam nampak di kaki. Tuah hang tuah nampak di keris. Tapi tuah kau nampak di badan dan perut kau. So, adakah kerana saiz abang ini membuatkan abang tercalon dan juga menang anugerah Bintang Popular? Jangan puji sangat, kembang tadi. Kita dah letak tepung, kita letak telur dan kita letakkan breadcrumb. Okey, punca kita letakkan telur tu kenapa?
supaya melekat semua bahan-bahan yang kita bola-bolakan tadi. Ya. So kita masuk ke dalam. Bismillahirrahmanirrahim. Ada orang cakap, kalau dengan orang lain lawak kau tak menjadi. Kalau kau dengan bocil, baru lawak kau menjadi. Kenapa macam tu? Mungkin keserasian tu belum ada lagi lah. Macam saya dengan bocil tu, dengan si Fat dengan si Aceh tu, dah biasa sangat. Sebelum jadi pelawak, abang bocil kerja apa? Saya hanya bekerja di rumah dan tolong mak saya masak. Situ je? Lepas tu saya pernah bekerja di Matic Jalampang. Dan saya berjaya mematahkan tangga 2 biji dan juga memecahkan mentol apabila saya terpijak. Okey, dan masa tu saiz badan macam ni ke? Lebih besar. Lebih besar pada ni? Sekarang dah kurus diet tu. Ni kurus kan ni? Kurus. Yang ini kurus? Ni kurus. Kalau kecil lagi itu kering. Ketuk-ketuk! Alhamdulillah, okey. Bola udang dah pun kita goreng. Okey, sekarang ni kita nak buat dia punya ni dulu lah Dia punya asam garam dia. Garam dia, okey. Kita letakkan air gula. Okey. Air gula sikit. Sos Apa tadi, nampla. Lepas tu kita bubur air limau. Air limau. Cili padi. Habiskanlah. Wow. Nampak tu. Oh, bau dia dah naik kan? Kan? Bau dia. Jadi macam mangga ni kita selalu pakai mangga apa? Mangga apple ke? Mangga apple boleh, janji mangga tu jangan terlalu masak. Okey, kita masukkan mangga. Okey, kita masukkan daun ketumbar. Kita masukkan buah gajuh, kacang gajuh. Kita masukkan. Ada yang terbatal juga puasa aku ni. Okey. Bang tu bang. Rasa nak capai aja. Bang. Dia bang Daun ketumbar sikit. Batal puasa, ya Allah. Okey, pada anda yang ada di Tesco hari ini, inilah dia kerabu mangga udang goreng. Bam, ya Allah bam. Saya sambil lalu bam. Wow, sedap tak you all? Tengok muka abang. Ya Allah, ya Rabbi Rasulullah. Kuatkanlah iman abang di bulan Ramadan yang mulia ini. Okey, ini dia. Cukup istimewa untuk anda di rumah dan juga yang masih lagi berada di Tesco Peringgit Melaka ni. Kepada anda yang rasa macam alergi dengan udang, kalau kata badan kata-kata bila makan udang, boleh tukar dengan daging. Sotong. Sotong pun kata-kata juga. Kita tukar dengan ayam. Ya, kita kembali lagi di dalam rancangan Ketuk-Ketuk Ramadan. Alhamdulillah. Kan? Dia kata nombor 1. Tak tahulah nombor 1 ke nombor 2, nombor 3. Nombor 1, bang. Nombor 1? Bolehlah. Okey, sila masak. Tapi kau nampak tak si punya kerabu udang tadi tu? Kerabu udang? Itu benda biasa. Sis masak 13 tahun. Saya daripada kecil. Keluar je perut mak terus masak sotong. Sotong? Sotong ni kita elok masak sambal. Sambal, Resepi saya, sotong, sambal, petai. Alah, sotong petai. Maknanya sambal sotong kalau kau campak petai. Saya tak hai. Senangnya resepi tu, bang. Belum senang lagi. Dia masak sambil berdiri. Berdiri sambil berlari. Sambil berlari? Maknanya masak, lepas tu lari. Lari. Tak, jangan bawa kuali tu. Betul? Kita lari pergi ambil barang. So, bahan-bahan lain yang kau perlukan selain daripada sotong? Sotong dengan petai lah. Okey, lari! Tolong larikan. Ketuk-ketuk. Ya, itulah dia ketuk-ketuk Ramadan. Okey, kalau tadi saya dah tunjukkan resepi yang cukup ringkas untuk dibuat juara berbuka puasa, iaitu kerabu udang goreng. Sekarang ni giliran abang pula. Kalau abang ni hebat buat lawak kan, hebat segala-galanya. Semuanya hebat belaka. Kita nak tengok sama ada abang hebat ataupun tidak di meja ketuk-ketuk Ramadan. Come on. Okey, hari ni resepi kita adalah sotong sambal petai. Senang sangat. Jadi yang pertama sekali kita ketuk dulu bawang, bukan ketuk tekan. Wow. Nampak? Lepas tu kita potong. Wow, macam chef. Nampak Kalah tak? sis. Nampak tak? Wow. Makcik-makcik, mana yang ada anak dara, saya pandai masak. Hebatnya. Nampak tak? Jadi kita hidupkan api macam ni, hidupkan api. Macam ni. Jadi kita padamkan Jangan minyak lupa, sikit. abang mana si lalu, abang lalu. Kamera satu kat belakang. Macam mana kamera nak nampak si macam tu? Tak keluar TV lah sis. Itulah, jadi kita gunakan minyak. Saji. Tanpa was-was. Kolesterol. Abang tu nak saji bukan sahaja mengeluarkan produk minyak. Lagi? Kau macam tak Dia nak mengeluarkan juga kicap. Ya betul. Lagi? Dia mengeluarkan minyak sapi.
Ada banaspati. Betul. Margarine Adela. Betul. Lagi sos cili. Sos cili. Saji mi. Saji mi. Kita ada creamer. Okey, bahan-bahan abang, Okey, bahan-bahan. bahan-bahannya adalah mula-mula kita masukkan bawang putih. Tumis Tumis dulu. supaya untuk menaikkan baunya. Okey, yang ini cili yang abang dah kisar. Ya, ini adalah cili yang kita dah kisar. Maknanya cili semata ke ada bawang dalam ni? Ada bawang sikit lah untuk mengelakkan cili tu pahit. Oh, kalau tak ada bawang cili pahit. Ya, betul. Siapa cakap? Mak saya cakap. Oh, ya ke? Jadi, Tak baik lah kau mana-mana je. Kau suka pindah mak kau kan? jadi kita masukkan cili. Nampak tak? Abang, Nampak? Sis pun kagum dengan saya. banyaknya peluang kau. Ya Allah, abang. Ini dia lap peluh ke tonyong muka? Sudah. Nampak Okey, tak? abang selalunya resepinya abang masak ketika? Ketika makan tengah hari. Kau tak puasa ke? Makan tengah hari lusa. Lusa kita puasa sebulan. Yelah. Kau dah buat orang dah ketawa dah ni. Jangan bagi kantoi. Kau jangan buat Biasanya hal. makan tengah hari bulan-bulan biasalah. Okey, abang. Ya, Hari Raya. hari raya. Okey, lagu apa yang membuatkan abang rasa macam raya ni hari yang begitu bermakna, yang abang rasa macam hari raya ni adalah segala-galanya? Saya kalau dengar lagu arwah SG Bank yang Gemah tabir di subuh hari, meratap menangis. Sebab SG Bank tu dia punya lagu tangkap ah. Ya. Nampak dah menangis dah. Saya nak tanya kau, bila kau buat lawak dengan kumpulan bocil ni kan, idea tu datang daripada mana? Idea tu datang apabila kita berkonsentrasi dengan penonton. Apa? Komunikasi. Komunikasi. When you communicate. Ya, bila kita communicate dengan orang ramai, automatik kita akan dapat idea-idea yang bernas lah. Automatically. Aduh. Nampak tak dah garing? Okey, nampak dah. Minyak tu dah naik kan? Nampak. Minyak tu dah naik. Minyak dah naik. Sekarang kita masukkan Masukkan sotong. Okey. Oh, serai tak payah? Ni tak payah? Nanti dulu. Nanti dulu. Ah. Abang rasa kan bila abang dah ready untuk berumah tangga kan, abang rasa ciri-ciri wanita macam Okey, mana masukkan yang gula menjadi idaman ataupun yang menjadi kesukaan mak abang? Sebab abang dengan mak kan sangat close kan? Kalau mak saya dia tak minta banyak. Dia minta sedikit. Okey. Teruskan. Macam mana nak cakap kalau dia tonjong muka? Teruskan, okey? Mak saya dia tak cewek, dia cuma nak ada wanita yang boleh menjaga saya. Itu je. Okey. Susah ke nak jaga abang ni? Susah, saya makan cerewet. Ya? Semuanya Okey, cerewet. apa yang menjadi pantang larang abang ni? Mantalah. Aku dah kata dia tak puasa. Aku malas dah buat rancangan ni. Dah saksi dah cakap dia bertadi lagi. Saya cakap kau puasa ke tidak? Kau cakap buat Tak. makan hari. Kalau tak Jelas. sengaja. Dia nampak tadi dia makan tak? Nampak penonton macam Tak sengaja. abang. Kenapa? Banyaknya gula. Tak sengaja tak apa. Jadi saya dah terlebih garam tadi. Sis kacau saya. Jadi saya masukkan petai. Nampak tak? Petai tu masuk je sebiji-sebiji biar tercekik makan. Ini bila? Minggu depan ke? Itu nanti dulu. Sotong nampaknya dah pernah rendang dalam kuah Betul? ni. Jadi sekarang kita masukkan bawang kita. Okey, masukkan bawang. Nampak? Tungging kau. Masuk dalam tu. Ini bila? Ni. Itu nanti dulu. Hei, lamanya. Bila masa nak masuk ni? Nak habis dah. Kau punya sotong pun dah kecut dah. Tak, sebenarnya tu hiasan. Hiasan macam mana? Kau cocok macam gini ke? Aduh, hai. Mak saya cakap, serai yang ujung-ujung ni lah yang paling elok masukkan. Jadi bau serai tak masuk dalam bau cili. Oh, nampak? itu ketua. Okey, itulah Okey, dah, dia sambal sotong saya bersama serai 2 batang. Ketua-ketua Ramadan, Alhamdulillah. Wow, tak sangkanya saya. Abang, bukan saja hebat buat lawak tapi Betul. hebat juga masak sotong. Betul, kacak Campur tu. pula dengan petai. Akak tolonglah kak sebut saya kacak. Tolong. Ya Allah, tak sangka sekali lagi. Ya Allah, tak sangkanya abang bukan saja kacak. Kan? Comel, bukan saja comel, pandai comel. buat lawak. Comel. Kan? Pandai pula buat sambal sotong campur dengan petai. Kacaknya. Lelaki yang kacak adalah lelaki yang pandai memasak. Betul. Maknanya Jadi- betapa ramai lelaki yang tak kacak kat dunia ni. Yang kacak Betul. hanya kau je. Betul. Hebatnya kau ni. Jadi mana lelaki yang di luar sana sila belajar memasak untuk kekacakan diri anda. Ya. Kalau anda tak masak, anda takkan kacak. Betul. Anda handsome je. Yes. Dan yang pasti, sambal ini khas untuk ketuk-ketuk Ramadan. Ramadan. Alhamdulillah.
dipegang oleh abang. Kicap yang dipegang oleh abang Boceh. Saji kicap lemak manis. Berapa batang serai yang abang masukkan dalam sambal sotong tadi? Bang, mai bang. Tak, kita kena bagi lelaki. Come on. Okey, bang, abang boleh masak tak boleh masak? Kau cakap dulu, ketuk-ketuk Ramadan, Alhamdulillah. Untuk Ramadan, alhamdulillah. Jangan. Wow. Itu biasa. Biasa. Klise. Klise. Bagi yang kreatif sikit. Ketuk-ketuk Ramadan, alhamdulillah. Alham. Lagi. Ketuk-ketuk Ramadan, alhamdulillah. Dondang saya. Wow. Terima kasih. Kenapa kau sedih? Jangan sedih sangat ya. Di hari raya terkenang daku kepada si dia. Kita ada hamper tajam saji khas untuk abang. Kita ada komforter sumbangan Pak Fahali. Kau mesti tidur suka tempat empuk-empuk kan? Saya suka. Jadi kita ada komforter tajam Fahali. Sebab kau tak berapa sihat, jadi si bagi produk kesihatan sumbangan di Herbs Telajak Laris. Telajak Laris. Ya, inilah dia. Ya, terima kasih. Terima kasih Dato' Alif. Dan bukan itu saja, kita ada duit raya. Duit. Nampak? Kalau duit dia tidak tahu dah. Sebab tu si macam gini tadi. Duit raya sumbangan Tesco. Alhamdulillah. Miss Irene, okey, ambil sikit duit raya. Ya. Terima kasih. Thank you Irene for having us. Okey. Oh, okey. Duit raya sumbangan Tesco. Terima kasih. Thank you Irene. Alright, terima kasih. Berat. Berat kan? Memanglah kau gila Tesco. Baru duit 100 ni. Kata-kata terakhir abang kepada peminat-peminat abang yang memangkah abang ataupun mengundi abang untuk anugerah bintang popular sehingga abang melonjak-lonjak naik ke popularaannya. Jadi saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pengundi-pengundi saya yang saya tidak tahu di mana Serius, datang dan saya pun tak tahu daripada mana anda mengundi saya. Saya mengucapkan jutaan terima kasih kerana mengangkat saya dan memberi pengiktirafan kepada saya untuk menaiki anugerah tu. Anda adalah pengundi-pengundi yang sungguh awesome. Okey, pada anda di rumah, saya sangat terharu. Terharu dan teruja melihat ucapan dan juga mendengar kata-kata daripada abang tadi. Saya tak sangka seorang pelawak boleh luahkan kata-kata ucapan sebegitu. Jadi kepada anda terus bersama saya dalam rancangan Masakan Paling Panas sepanjang Ramadan. Siapa akan diselebriti akan bersama dengan saya esok? Pastinya awesome. Awesome sangat. Well. I am awesome. Yeah, awesome. Okey, jadi anda terus bersama saya dalam rancangan Masakan Paling